Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Baik, anak-anak sekalian, kita meneruskan sesi pendidikan ini melalui channel YouTube. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaat. Sebelum kita meneruskan sesi pengajian kita ini, kita baca doa dulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Baik anak-anak sekalian, ini kurikulum Sekolah Rendah Agama Jabatan Agama Islam Mula Persekutuan. Pelajaran akhlak. Pelajaran akhlak dia antaranya, tengok ni sifat-sifat mudah yang perlu kita fahami dan hayati serta amalkan dalam kehidupan kita seharian. Tengok macam mana kebersihan diri. Tengok bagus, Islam dah susun ni. Taubat, khauf, syukur, ikhlas, mahabbah, zikir maut, syarhul kalam, syarhul ta'am, syarhul kalam, ghadab, hubul jah. Ini sifat-sifat mahmudah. Nanti kan dia ada lawan-lawan lagi sifat-sifat mazmumah. Baik, di antara orang kata ada lagi, tengok pelajarannya ada apa, dari tahun 4 adab bertanya, malu, adab menziarahi kubur, sifat tawaduk, rajin, sabar, berani, redha, pengecut, sombong, buruk sangka. Semua ni kita akan baca, kita akan mendalami satu persatu. Baik, pada kali ini kita akan membicarakan tentang kebersihan diri. Kebersihan diri, pengertiannya menjaga tubuh badan dari kekotoran. Tubuh badan kita dari sebarang kotoran, yang zahir maupun batin. Dalam bicara akhlak ini kita kira yang zahir dan batin. Okey, anak-anak sekalian, ada punya mudah je. Kebersihan diri, jaga tubuh badan dari kekotoran. Bersihlah kan? Jaga kebersihan, jaga tubuh badan dari kekotoran. Itu pengertian kebersihan diri. Baik, anak-anak sekalian, jadi kebersihan diri dia ada kepada berapa? Ada terbahagi kepada 3 bahagian. Jasmani, seluruh badan kita; rohani, jiwa kita, dalaman kita; dan akal kita. Tiga-tiga ni sangat penting untuk kita pelihara di dalam kehidupan kita di dunia ini. Sepanjang kehidupan kita di dunia ini, jagalah kebersihan ini sehingga akan kita betul-betul dinamakan orang soleh dan solehah. Baik, soleh dan solehah suatu anugerah atau satu istilah yang sangat besar kepada kita orang Islam. Sebab itulah kita bila meninggal seseorang, kita akan berdoa mudah-mudahan dia dikumpulkan bersama orang soleh. Jadi kita sebagai umat, sebagai hamba Allah, umat Nabi SAW, marilah kita sama-sama mengejar memiliki sifat soleh dan solehah ini. Antara sifat soleh solehah ni kita jagalah kebersihan diri kita jasmani. Apa jasmani? Menjaga tubuh badan dari kekotoran dan najis. Tubuh badan kita daripada kekotoran. Sebab itulah kita bangun pagi, sunat kita mandi, sunat kita gosok gigi, sunat kita membersihkan tubuh badan kita daripada segala kekotoran, daki dan sebagainya. Itu sunat. Dan sampai ketikanya kalau dah sekiranya badan kita dah kotor, dan kita nak mengerjakan solat, yang ada najis di badan kita, maka sehinggakan kita wajib. Sebab kalau tidak cuci najis di badan kita, kita tak boleh mengerjakan solat. Okay. Ini jasmani. Penjelasan dia, adik-adik yang dah dewasa dan nak masuk darjah 6 dan masuk darjah tingkatan 1 ni, dah boleh hurailah macam-macam berdasarkan tubuh badan kita. Jagalah betul-betul. Baik, menjaga rohani kita. Bahagian kedua, menjaga rohani. Rohani ini sifat menjaga hati daripada sifat-sifat buruk. Sifat-sifat buruk seperti apa? Dengki, khianat, sombong, buruk sangka. Banyak 10 sifat-sifat mazmumah yang kita perlu tahu
yang perlu kita elakkan daripada kita terjerumus, terjebak dengan sifat-sifat mazmumah yang sangat berbahaya kepada iman kita, kepada nilai soleh dan solehah yang kita nak bawa. Okey anak-anak, jaga lagi rohani, menjaga hati rohani dari sifat yang buruk ataupun dari sifat mazmumah. Okey, itu rohani. Akal pula, bahagian ketiga akal, menjaga akal dari fikiran buruk dan salah sangka. Tu termasuklah di mana rohani dan sebab itu digabungkan semua ni menjadi satu akhlak yang mulia, membersihkan diri. Akal ini buruk sangka pada orang, dengki, khianat pada orang, ada punya semua apa yang menyebabkan kita ni nak buat sesuatu yang menyebabkan orang lain musnah. Kita menggunakan akal, kebijaksanaan kita untuk merosakkan orang, kebijaksanaan kita untuk menunjukkan kita sombong dan sebagainya. Semua ini adalah perkara-perkara busuk, perkara-perkara keji yang perlu kita sucikan daripada tubuh badan kita, daripada rohani kita, daripada pemikiran kita. Baik anak-anak sekalian, kenapa kita perlu jaga ini semua? Supaya kita terhindar daripada penyakit. Kalau tubuh badan kita ceritalah tubuh badan terhindar daripada penyakit. Sekarang ni zaman-zaman corona ni, elak daripada menghapuskan kuman-kuman yang yang melekat di tubuh badan kita, daripada melekat, daripada menjangkiti diri kita, menjangkiti keluarga kita, rakan sahabat kita. Dapat apabila najis, hikmah dia lagi dapat beribadah dengan khusyuk. Bila kita bersih badan, dapat beribadah dengan khusyuk. Ibadah kita diterima oleh Allah SWT. Ibadah kita diterima oleh Allah. Itu di antaranya hikmah-hikmah dari tubuh badan. Hikmah daripada rohani pula, kita bertambah keyakinan pada Allah SWT. Ini tak tertulislah dekat sini, tapi adik-adik boleh bayangkan sendiri. Rohani itu apa lagi? Kuat iman kita pada Allah SWT, kita menjadi orang soleh dan terhindar daripada melakukan maksiat. Banyak sangat kita boleh tulis bila ditanya kepada kita. Yang penting bila kita nak beramal dalam kehidupan kita seharian. Keburukan kita tidak menjaga kebersihan diri ni dari segi jasmani, rohani dan juga akal, tubuh badan terdedah kepada penyakit. Tubuh badan kita terdedah kepada penyakit. Itu kalau jasmani kita. Kalau pada rohani kita akan menjadi seorang yang sombong, kita akan menjadi seorang riak, kita menjadi orang yang menggunakan kebijaksanaan kita untuk memusnahkan orang lain. Seperti yang kita lihat zaman sekarang ini, teknologi, kehebatan sains dan teknologi, kekuatan tentera dan sebagainya bukan sebenarnya untuk memusnahkan orang lain, tapi untuk menjaga. Tapi disebabkan salah penggunaan akhlak ni, maka kita menggunakan untuk membunuh dan menjatuh orang lain dengan cara yang tidak betul. Tidak dapat beribadah dengan khusyuk, itu juga dalam ibadah, dalam rohani. Ibadah kita ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita takut sekali. Tolak segala amal kebaikan kita, Allah tolak. Dan nanti bila kita kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak, dalam kubur nanti kita kosong, dan kita sangat-sangat ketika itu sangat-sangat memerlukan ada pahala-pahala untuk kita memberi kebahagiaan atau mendapat kebahagiaan dan ketenangan di akhirat. Maka ketika itu kita akan rugilah, seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Asr, wal 'asri innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya semua manusia dalam kerugian. Jadi anak-anak sekalian, cukup sampai di setakat sini. Mudah-mudahan kita dapat memahami dan menghayati betul-betul sifat membersihkan diri daripada kekotoran dan najis di segi zahir dan batin, jasmani, rohani dan akal. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah, insan yang cemerlang di dunia dan akhirat. Kita jumpa lagi di lain ketika dan masa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.